tak ada. Badan, jalan. Jalan, jalan, batang, jalan. Ha. Bang main zombie bang! Yeah.
Perlu lebih lain kali. Kena tembak tu. Rekod. Mula dekat tarik aku nak. Dekat bawah, atas bawah, atas bawah. Saya atas bawah dah. Okey boleh. Saya buat bawah, awak buat atas tak boleh. Terus. Bagi dah tahu. Veteri, veteri. Ya, kita menang. Malik, Malik. Jumpa kamu Sonic. Tembak, menang, tim merah. Merah menang dengan batu hati biru lah. Betul lah. Aduh. Aduh. Brother. Okay. Enjoy, enjoy. Enjoy. Next time. Next time, okay. Button bersih lagi lah tadi. Button nanti bagus tu. Tentu. Apa baru nak main lah? Brother, okay, brother. Okay. Seronok. Seronok, alright.